Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih atas sempatan pada hari ini. Hari ini adalah hari sambutan Aidilfitri, perpaduan umat yang dianjurkan bersama oleh yang besarnya oleh PAS Bangi dan juga UMNO Bangi. Dan buat pertama kali program seperti ini diadakan sejak kewujudan parti politik lagi saya rasa ataupun sejak PAS tidak lagi berada dalam kerajaan sejak zaman asli dulu. Dan perpaduan ini satu perangsangan yang sangat penting sebagai satu signal untuk kita menghadapi pilihan raya yang akan datang terutama sekali. Namun bagi kami perpaduan ini bukan sekadar satu agenda politik tetapi sebenarnya satu rahmat, sebab Allah sendiri perintahkan supaya manusia, orang umat Islam jangan berpecah belah. Dan umat Islam adalah sentiasa satu padu. Dan hari ini kita nak menzahirkan rasa ukhuwah, sebab perintah selepas daripada kita melakukan amal ibadah ialah perintah supaya kita memperkukuhkan ukhuwah. Dan alhamdulillah selama ni kita sukar untuk mengadakan majlis yang seperti ini, tapi hari ini kita sudah boleh melakukan dan ini sudah tentu satu nikmat yang sangat besar. Dan Selangor apatah lagi sebagai satu negeri yang akan jadi anchor penting bagi melaksanakan perpaduan, kerana satu negeri yang sangat rencam dengan kepelbagaian bangsa, kepelbagaian keturunan, kaum, dan ianya sudah tentu menjadi satu cabaran besar untuk kita menjayakan perpaduan ini. Jadi tahap pertama, alhamdulillah hari ini kita telah menghimpunkan sekian banyak, bukan saja sekadar parti politik tetapi NGO-NGO dan masyarakat yang turut bersama, yang Muslim dan juga yang bukan Muslim, untuk kita menjayakan perpaduan umat dalam negara ini.